Assalamualaikum. Hai semua. Nama saya ialah Cikgu Azima. Hari ini saya ingin memperkenalkan awak semua untuk belajar haiwan di darat. Okey, apa tu haiwan di darat? Oh, banyaknya haiwan kat sini. Awak tahu tak anak-anak, sekarang ni cikgu berada di zoo. Okey, apa tu haiwan di darat? Kita perkenalkan dulu apa tu haiwan di darat. Haiwan di darat ini ialah haiwan yang tinggal dan hidup di permukaan bumi yang mempunyai pelbagai bentuk dan juga saiz. Terdapat pelbagai jenis haiwan di darat iaitu mamalia, reptilia dan juga serangga. Cikgu akan perkenalkan satu persatu sifat yang ada pada Jenis-jenis haiwan di darat. Yang pertama iaitu mamalia. Mamalia ini mempunyai bulu dan dapat melahirkan anak serta bernafas melalui paru-paru. Manakala reptilia pula mempunyai kulit yang keras serta berdarah sejuk dan juga bertelur. Seterusnya, kita pergi ke satu lagi jenis haiwan di darat iaitu serangga. Serangga ni mempunyai enam kaki dan sesetengahnya mempunyai sayap dan bertelur serta ianya berdarah sejuk. Seterusnya, cikgu akan pergi kepada contoh-contoh haiwan di darat. Cikgu nak tengok dululah apa yang ada kat sini. Wah, cikgu jumpa gajah lah. Okey, gajah ialah haiwan darat yang besar dan juga kuat. Dia merupakan haiwan mamalia. Manakala kura-kura mempunyai cengkerang untuk melindungi diri dia dan merupakan haiwan reptilia. Seterusnya, kita cari lagi apa haiwan yang ada kat sini ya. Ha! Hello, cikgu jumpa lah semut. Rajinnya semut kat sini. Semut-semut ni merupakan haiwan kecil dan juga kuat. Dia kuat bekerja ya anak-anak dan merupakan haiwan serangga. Ah, kat sana ada singa lah. Singa juga dikenali sebagai raja hutan yang berani dan merupakan sejenis mamalia. Apa lagi ada kat sini ya? Ah, takutnya cikgu. Ada ular lah kat sini. Ular mempunyai badan yang panjang dan juga licin. Dan dia merupakan jenis reptilia. Manakala satu lagi ialah beruang. Ah, kat sana tu ada beruang. Beruang boleh mendaki dan tinggal, biasanya tinggal di gua. Dan merupakan sejenis mamalia. Okey, seterusnya kita pergi. Apa ciri fizikal yang ada pada haiwan di darat? Okey, yang pertama. Dia mempunyai bulu yang boleh melindungi dia daripada sejuk manakala bulu kulit yang tebal untuk membantu dia bertahan dari cuaca yang sangat panas. Seterusnya, haiwan di darat juga mempunyai sifat fizikal yang membantu mereka untuk bergerak dan bertahan. Contohnya, dia mempunyai kaki yang sangat kuat untuk berjalan dan cakar untuk menangkap mangsa untuk mendapatkan makanan. Seterusnya kita pergi kepada bunyi-bunyi haiwan. Anak-anak tahu tak macam mana bunyi singa? Haa, mesti anak dah biasa bunyi singa kan? Singa dia mengeluarkan bunyi mengaum yang sangat kuat. Dan biasanya dia mengeluarkan bunyi untuk mengistiharkan wilayahnya. Suara ini membuatkan haiwan-haiwan lain takut dan tahu bahawa tempat itu ialah wilayah singa. Okey, cuba kita dengar macam mana bunyi singa. Anak-anak nak dengar tak? Okey, kita dengar sekarang ya macam mana bunyi singa. Hmm. Ah, takutnya. Dengar tak bunyi singa tu? Kuat kan? Okey, macam itulah bunyi singa. Okey, seterusnya kita pergi ke bunyi yang seterusnya. Okey, yang kedua iaitu ayam. Ayam ayam mengeluarkan bunyi secara berkokok. Dan biasanya dia berkokok pada waktu pagi untuk memberi amaran pada bah ada sekiranya ada bahaya ataupun ianya adalah satu cara komunikasi bersama ayam-ayam yang lain. Okey, kita dengar macam mana bunyi ayam. Anak-anak nak dengar tak? Okey, kita bunyi ayam sekarang. Ha, dengar tak? Mesti pagi-pagi awak dengar kan, ayam ni berkokok. Bila berkokok? Ah, ha, bangun-bangun bangun pergi sekolah semua. Okey, kita dengar bunyi yang ketiga. iaitu bunyi gajah. Haiwan darat seperti gajah boleh mengeluarkan bunyi menguak yang kuat. Biasanya bunyi dihasilkan dengan kuat apabila gajah tu sedang marah. Okey, kita sama-sama dengar. Macam mana bunyi gajah ni? Okey. Ah, ha, kuat tak suara gajah? Kuat kan? Seterusnya, kita pergi kepada tempat tinggal haiwan. Haiwan di darat mestilah ada kat darat kan? Okey, yang pertama ialah hutan. Hutan adalah rumah bagi pelbagai haiwan. Habitat ini memberikan makanan dan perlindungan kepada haiwan dan menjadikannya tempat yang penting untuk kehidupan mereka semua. Yang kedua ialah padang rumput. Padang rumput adalah rumah bagi sesetengah haiwan. Mereka akan berlari bermain di kawasan terbuka yang dipenuhi dengan rumput yang hijau serta bunga yang berwarna-warni. Okey, kenapa ya anak-anak kita perlu untuk menjaga haiwan darat? Kenapa ya? Tahu tak? Ah, haiwan darat ni penting ya. Kenapa kita perlu jaga? Sebab supaya haiwan ini tidak pupus supaya dapat menjaga alam sekitar kita dan yang paling penting untuk generasi akan datang. Okey, itu saja perkongsian cikgu pada hari ini. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.